Silakan Yang Berhormat. Ya, terima kasih Tuan Yang Di-Pertua. Pada kesempatan petang ini, izinkan saya membangkitkan isu yang berkaitan dengan hala tuju program Malaysia My Second Home atau dikenali sebagai MM2H. Malaysia telah disenaraikan di laman web International Living tahun 2018 sebagai tempat pertama terbaik untuk bersara di negara Asia dan tempat kelima di seluruh dunia. Salah satu sebab ialah kerana program Malaysia My Second Home, MM2H, yang telah berjaya menarik ramai peserta dari seluruh dunia sama ada dari Asia, Eropah ataupun Amerika Syarikat. Program ini dilancarkan pada tahun 2002. Tetapan rantaian ekonomi yang berkaitan dengan MM2H, iaitu sektor hartanah, pembengkang, peruncitan, pelancongan, pendidikan dan perubatan yang mendapat manfaat dari kesan ekonomi berikutan pelaburan dan pembelajaran peserta MM2H. Program MM2H telah dibekukan sejak Mac 2020 dan baru-baru ini telah diumumkan hasil kajian semak semula tersebut dengan syarat-syarat tambahan yang ketat dan tidak menarik. Kritikan terhadap semakan semula syarat-syarat MM2H seperti berikut. Pertama, pendapatan bulanan ditingkatkan dari ringgit Malaysia RM10,000 ke RM40,000 adalah terlalu tinggi, iaitu 4 kali ganda. Ambang pendapatan terlalu tinggi dan menyebabkan peserta-peserta memilih ke destinasi lain yang mempunyai ambang pendapatan yang lebih rendah. Kedua, masa mastautin di Malaysia mesti melebihi kumulatif 90 hari setahun. Program MM2H hanya menawarkan social visit pass dan bukan taraf pemastautin tetap ataupun PR. Oleh itu, ia perlu diberikan fleksibiliti dalam masa mastautin. Satu alternatif yang boleh dipertimbangkan ialah jumlah hari mastautin dalam tempoh 10 tahun dijadikan sebagai asas pertimbangan untuk melanjutkan kelulusan berikutnya dan bukan 90 hari setahun sebagai syarat. Lain-lain syarat seperti jumlah aset simpanan tetap hendaklah dikurangkan khasnya dalam era kegawatan ekonomi selepas pandemik COVID-19. Sektor ekonomi Malaysia telah merosot akibat pandemik COVID-19. Oleh itu, hala tuju dasar ekonomi dan pelaburan hendaklah fleksibel dan menarik pelaburan serta penyertaan MM2H. Syarat baru MM2H juga memberikan imej negatif kepada mereka yang telah menyertai MM2H dan terdapat rintihan peserta-peserta yang tidak ingin memperbaharui selepas tamat tempoh 10 tahun mereka. Tuan Yang Di-Pertua, saya ingin meminta butiran berikut. Pertama, butiran jumlah peserta MM2H beserta keluarga mereka mengikut negeri-negeri di Malaysia yang mana mereka mendiami sekarang. Kedua, peratusan peserta MM2H bersama keluarga mereka buat masa ini berbanding populasi warga negara Malaysia. Ketiga, apakah benchmark atau perbandingan telah dilakukan terhadap program yang setara di negara jiran seperti Thailand dan Indonesia yang turut mempunyai program seumpama ini dan sama ada syarat kita kompetitif berbanding dengan negara jiran kita. Saya mencadangkan supaya semakan semula dilihat semula syarat-syaratnya supaya meramaikan lagi peserta MM2H tertakluk kepada ambang angka 1% populasi warga negara Malaysia dan bukan mengurangkan penyertaan peserta MM2H dengan pertimbangan terhadap kegawatan ekonomi di negara kita selepas pandemik COVID-19. Program MM2H membawa manfaat kepada berbagai industri, khasnya di bandar-bandar utama seperti di Pulau Pinang dan Kuala Lumpur. Saya memohon supaya Yang Berhormat Menteri Dalam Negeri dapat memberikan jawapan terhadap setiap satu persoalan yang dibangkitkan di atas. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat Timbalan Menteri. Tuan Yang Di-Pertua, untuk mahkamah Hari Yang Berhormat Bukit Bendera, program Malaysia Rumah Keduaku atau MM2H yang pada awalnya dikenali sebagai program Silver Hair telah dijenamakan semula kepada program MM2H pada tahun 2002. Sepanjang 19 tahun pelaksanaan program ini, dasar dan syarat-syarat berkaitan program MM2H tidak pernah dikaji semula atau dibuat penilaian secara berkala. Oleh yang demikian, syarat kelayakan sedia ada dilihat sudah tidak relevan dan realistik sebagai asas atau nilai pelaburan terbaik untuk menarik warga asing, khususnya yang berkualiti dalam menjana pertumbuhan ekonomi negara.
Perubahan dasar program Malaysia Rumah Keduaku MM2H tidak dilaksanakan secara drastik kerana penilaian awal telah dibuat sejak tahun 2019 lagi dan turut melibatkan beberapa kementerian, agensi atau agensi yang berkepentingan. Sepanjang program ini dibekukan pelaksananya pada tahun 2020 susulan daripada keputusan kerajaan untuk melaksanakan dasar penutupan sempadan negara. Kementerian Dalam Negeri dan Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya telah meneliti semula dasar dan syarat-syarat berkenaan program ini sebelum mengumumkan pengaktifan semula program MM2H. Terkini kerajaan telah bersetuju dengan penambahbaikan dasar baru program MM2H sebagai salah satu strategi untuk membantu pelaksanaan program pemulihan negara bagi bencana semula ekonomi negara. Sehubungan dengan itu, seperti mana yang telah diumumkan dalam sidang media yang diadakan pada 11 Ogos yang lepas, program MMPH akan diaktifkan semula dan permohonan baru akan diproses serta dikendalikan oleh Jabatan Imigresen Malaysia mulai Oktober 2021, iaitu setelah semua proses berkaitan perundangan selesai. Tuan Yang Dipertua bagi menjawab permohonan butiran oleh ahli yang berhormat berkenaan jumlah peserta MM2H, memandangkan permohonan di Semenanjung adalah berpusat di Putrajaya. Data mengenai jumlah peserta MM2H beserta keluarga mereka mengikut negeri-negeri di Malaysia yang mana mereka mendiami sekarang tidak dapat dijana secara otomatik melalui sistem MyIMMS Jabatan Imigresen Malaysia, memandangkan data hanya direkod mengikut pejabat pengeluar PAS tersebut sahaja, iaitu di Putrajaya, Sabah dan Sarawak. Bagi peserta program MM2H yang telah diluluskan, mereka boleh tinggal di mana-mana negeri mengikut syarat yang dikeluarkan oleh pihak yang meluluskan. Contohnya bagi peserta yang diluluskan di Putrajaya, hanya boleh tinggal di Semenanjung Malaysia sahaja. Sehingga 31 Ogos 2021, pemegang PAS aktif adalah seramai 56,612 orang termasuk tanggungan yang dibawa oleh pemegang PAS MM2H. Warga negara Cina merupakan majoriti pemegang PAS aktif dengan jumlah seramai 23,898 orang, diikuti oleh warga negara Republik Korea iaitu 5,273 orang dan warga Jepun iaitu 5,732 orang. Peratus peserta MM2H bersama keluarga mereka buat masa ini berbanding dengan populasi warga Malaysia adalah sebanyak 0,17%. Merujuk kepada permohonan ahli yang berhormat tentang benchmarking program seperti program MM2H dengan negara-negara jiran, untuk makluman ahli yang berhormat, penanda arasan dan perbandingan program seumpamanya telah dilaksanakan dengan negara Thailand, Filipina, Kemboja dan Indonesia semasa menyimak semula cadangan syarat penyertaan program MM2H. Syarat-syarat penyertaan program MM2H adalah lebih kompetitif berbanding dengan negara jiran kita. Contohnya, Malaysia tidak mengenakan apa-apa fee keahlian kepada peserta program MM2H, tetapi negara Thailand mengenakan fee keahlian yang tidak boleh dituntut semula. Sehingga kini kerajaan belum menerima pemakluman secara rasmi daripada peserta-peserta mengenai kesan pelaksanaan dasar baru program MM2H terhadap mereka. Walau bagaimanapun, kerajaan sedar bagi tempoh masa jangka panjang mungkin akan terdapat kesan atau impak ke atas bilangan penyertaan ke dalam program ini. Namun begitu, kerajaan berkeyakinan bahawa kesan atau impak tersebut adalah minima kerana program ini merupakan antara salah satu produk pelancongan yang terbaik di dunia yang mendapat permintaan tinggi. Kerajaan juga turut mendengar pandangan dan cadangan daripada pihak-pihak tertentu berkenaan kesan terhadap peserta sedia ada, terutamanya pesara, penerima pencen dan peserta MM2H sedia ada yang telah lama menetap di Malaysia dan telah menjual aset di negara asal. Malaysia bukan saja menjadi rumah kedua mereka, bahkan satu-satunya rumah yang mereka miliki. Oleh demikian, kerajaan memberi jaminan untuk meneliti semula perkara ini dan memberi pertimbangan sewajarnya setelah pelbagai aspek diambil kira. Pengumuman mengenainya akan dibuat di dalam masa yang terdekat. Kementerian Dalam Negeri sentiasa cakna dan prihatin dengan keberadaan warga asing di Malaysia
termasuk juga peserta MM2H. Hasrat melalui kerajaan dalam menambah baik syarat-syarat penyertaan program MM2H adalah untuk memastikan setiap peserta program MM2H yang ingin bermastautin di negara ini adalah terdiri daripada mereka yang berkualiti dan dapat menyumbang kepada kemajuan ekonomi negara. Kementerian Dalam Negeri juga sentiasa terbuka dengan maklum balas dari mana-mana pihak, terutamanya yang mempunyai kepentingan di dalam program MM2H dan bersedia untuk melakukan penyesuaian selaras dengan aspirasi program untuk meningkatkan penyertaan warga asing dalam program ini. Terima kasih Yang di-Pertuan.